Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini tugas saya menyampaikan taklimat sepenuhnya berkaitan dengan penyelarasan tugasan kerja khusus yang awak dah dapat soalan dia. Pengenalan tentang tajuk tugasan PSB, dia punya kod kertas ialah 2611/3, menunjukkan kertas 3. Kertas 3 di mana anda kena menghasilkan folio bermaklumat berserta dengan produk. Okey, ini aspek yang dinilai dalam awak punya folio. Ni aspek yang dinilai. Kenapa saya mengarahkan awak buat elemen-elemen ataupun divider? Dia adalah merangkumi kelima-lima aspek ini. Pengwujudan idea, apa yang ada di dalam pengwujudan idea. Kalau awak refresh balik, tentang divider yang awak buat, pengwujudan idea ada pecahan-pecahan kandungan dia. Kemudian bahagian pengwujudan idea dah diperuntukkan 10 markah. Ini termasuklah awak punya isu dan masalah, kemudian masalah dia, dan termasuklah awak punya sumber ilham berkaitan dengan tajuk yang awak pilih itu dalam pengwujudan idea. Bila masuk bab pengolahan idea, termasuklah awak punya lukisan realistik, kemudian idea yang diolah daripada lukisan realistik yang awak pilih. Lukisan realistik tu dapat dari mana? Daripada sumber ilham. Gambar yang awak ambil daripada sumber ilham. Jadi semuanya, semua perkembangan hasil kerja khusus awak tu mesti bermula daripada sumber ilham. Bermula daripada sumber ilham. Sumber ilham tu dapat dari mana? Daripada isu dan masalah yang awak kaji. Kemudian sumber ilham ialah gambar-gambar yang awak perolehi. Adalah dia punya pecahan-pecahan dia. Daripada situ awak pilih gambar yang sesuai untuk awak jadikan lukisan realistik. Daripada lukisan realistik itulah awak akan olah menjadi idea awak. Kemudian baru kita teroka idea itu lebih luas lagi. Teroka idea, kemudian awak buat kajian warna. Nampak tak pecahan markah kepentingan awak punya skop kerja. Kemudian penghasilan karya. Tiga komponen, di nombor 2, 3 dan 4 itu merupakan komponen yang besar, yang paling banyak markah dan paling banyak kerja. Sebab setiap satu awak perlu ada perkembangan. Semalam dah dibincangkan minimum 4. Tapi maksimum dia kena 6. Saya tak galakkan 4. Sebabnya kadang-kadang kita menghasilkan olahan ni adakala tak berapa elok. Jadi adalah perkembangan yang boleh dipilih, perkembangan yang lebih baik daripada yang awak buat awal-awal. Jadi kena ikutlah, kena ikut supaya anda faham. Dan sebenarnya bila banyak latihan awak buat, awak akan dapat banyak kebaikan dia. Itu anda kena sedarlah pecahan markah dan buatlah sebaik mungkin. Penghasilan karya atau produk yang ini wajib ada. Kalau awak buat folio produk tak ada, awak punya kerja khusus tak diterima. Ataupun folio tak ada, tiba-tiba ada produk pun tak diterima. Nanti saya bagi status T sebab tak siap. Kemudian nilai dan apresiasi ialah penilaian yang dibuat oleh penyelaras ataupun guru yang menyelia berdasarkan nilai dan sikap yang awak buat. Nilai kerja awak, sikap bagaimana awak menghasilkan kerja-kerja awak. Okay. Tugasan satu berkaitan dengan sebuah galeri seni akan mengadakan pameran cetakan
yang bertemakan alam. Anda dikendaki membuat kajian dan menghasilkan satu jenis cetakan timbulan berdasarkan tema yang diberi. Bahan dia yang bersesuaian dengan cetakan timbulan. Ukuran dia 30cm x 30cm. Tak adalah besar mana. 30cm tu lebih kurang 11. Satu pemari panjang tu kan? Satu pemari panjang lebih kurang 30 x 30 sama lebar. Jadi tema dia alam. Alam ni kalau kita tengok alam dia luas. Tapi di sini dia merujuk kepada alam maujud. Alam nyata, bukan alam fantasi. Alam nyata contoh, awak kata pokok. Ambil lah gambar pokok. Ataupun buah-buahan, sayur-sayuran, bunga. Itu adalah alam nyata. Bukan alam dalam bayangan. Kemudian maksimum 3 warna. Maknanya awak kena sekali warna. Kemudian korek lagi. Buat lagi. Gelek warna lain. Dia kena overlap. Dan sekurang-kurangnya bila mencetak ni, kita perlu menghasilkan 10. 10 cetakan. Maknanya satu cetakan 3 kali. 10 cetakan. Berapa kali? Lebih kurang 30 kali. Sebabnya kita nak menghasilkan hasil yang terbaik. Tapi kalau dah tak sempat sangat, biasanya ambil 5. 5 lah. Tapi 5 tu pun sebab kerja dia memang sangat teliti. Dan paling bernilai sebenarnya sangat ialah cetakan. Paling bernilai. Cetakan ni sebabnya kalau awak mahir, macam-macam awak boleh hasilkan. Saya bukan cakap pasal di sekolah bila awak keluar nanti. Sekurang-kurangnya ilmu yang awak belajar daripada cetakan ni awak boleh buat. Bukan saja pada gambar. Pada tahun 2020, pelajar saya buat atas beg. Atas beg. Dalam almari tu ada. Beg tu cetakan. Tahun 2018, pelajar saya buat cetakan atas kertas dan frame. Ni, kali ni sama juga. Cetakan dan diframekan. Mesti frame. Dan dia punya disiplin cetakan tu mesti ada. Frame dia, contoh pada frame batik tu, ruangan atas tu mesti ada berapa inci, kiri kanan berapa inci, bawah berapa inci, dan mesti ada catatan kali keberapa cetak tu, nama pengkarya dan berapa kali cetakan, cetakan yang keberapa. Tu dia punya note yang perlu anda lakukanlah. Dan setiap yang nak membuat cetakan, mesti buat pengenalan dulu supaya awak faham. Kan, contoh soalan satu. Soalan satu dia berkaitan dengan seni cetakan timbulan. Jadi pengenalan tajuk yang awak kena buat ialah tentang seni cetakan timbulan. Apa itu definisi cetakan? Apa kaedah timbulan? Kaedah timbulan ni ialah relief. Yang ini adalah contoh yang digunakan blok kayu, ni blok kayu ni, blok kayu kemudian dikorek. Gunakan penggelek untuk gelek dakwat. Yang dikorek menunjukkan bahagian yang tidak akan kena dakwat. Jadi yang awak ukir tak akan timbul pada awak punya karya. Yang tinggal tu nanti akan jadi corak dia pada kertas. Dakwat cetak, blok kayu. Kemudian kaedah timbulan, dia ada potongan kayu, ada gurisan kayu, potongan lino dan juga collage. Kertas bukan guna kertas lukisan, dia guna rice paper. Yang ni contoh hasil karya, mesti diletakkan dekat mounting board. Kemudian dekat sudut sebelah kiri ni ada sini, ini siri cetakan. Kalau awak buat 1/1, maknanya cetakan pertama. Cetakan kedua, 2/2. Yang terbaik itu nanti yang akan dijadikan produk akhir, yang akan diframe, yang akan dipamer. Ada kat sini, oh budak ni buat cetakan yang ke-10 baru cantik. Yang itu disiplin ni kena ikutlah.
Kita bukan nilai berapa kali dihasilkan, tidak. Kita ambil berapa berapa kemas hasil yang dia buat. Kemudian tajuk dia, apa tajuk? Tajuk awak buat. Dan tulisan yang ditulis pada ruangan putih ni, bukan tulis dekat hitam eh. Dekat ruangan putih ni guna pensel, tak boleh guna pen. Okey, ceritakan timbulan ni awak belajar masa tekatan 2. Okey, tugasan 2, seorang pereka fesyen memerlukan sebuah kotak pembungkusan eksklusif sempena pelancaran koleksi selendang terbaru. Kotak pembungkusan tersebut hendaklah menampakkan rekaan selendang. Anda dikendaki membuat kajian dan menghasilkan satu kotak pembungkusan beserta ilustrasi, logo dan perkara-perkara yang berkaitan di dalam pembungkusan. Berdasarkan kajian tersebut, pembungkusan eksklusif anda hendaklah mengikut spesifikasi bahan bebas dan bersesuaian. Saya dah kena pasti cardboard yang awak akan guna. Kemudian ukuran dia 30x20x6 cm. Tema dia flora dan geometri. Dia ada dua. Kemudian teknik dia ilustrasi. Komputer tak dibenarkan. Dan kotak pembungkusan adalah hasil anda sendiri. Hasil anda sendiri. Biasa nanti saya akan tunjukkan contoh kotak. Awak bolehlah ikut. Cuma ukuran dia awak kena ikut ukuran yang dia hendak. Seperti biasa, sebelum kita memulakan part yang seterusnya, mesti ada pengenalan. Ada tak divider pengenalan? Okey, definisi ilustrasi, nyatakan definisi dia. Kemudian apa dia ilustrasi pengiklanan. Awak, sebelum kita memulakan kerja, kita mesti faham tentang tajuk kita. Kemudian bagaimana penjanaan idea bergambar? Awak kena buatlah, mesti ada thumbnail. Thumbnail ni ialah lukisan kenet. Rujuk balik buku tu. Lukisan kenet tu yang awak kena buat. Kemudian awak kena buat rough dia, barulah kepada komprehensif. Step by step. Kemudian di sebelah tu ada penerangan tentang apa itu thumbnail, apa itu rough dan apa itu komprehensif. Ada penerangan. Kemudian di kat sini ada juga petunjuk dia, lakaran kenet. Lakaran kenet ni lah yang dipanggil thumbnail. Lakaran kasar ialah rough. Kemudian jadi awak dah nampak terang dan jelas. Selepas ni janganlah kata terawang-awangan. Cuti, manfaatkan cuti. Cari gambar, cari maklumat tentang ini. Awak dah boleh buat. Awak create sendiri. Yang ini pengenalan ni satu page je cukup ya. Jangan banyak-banyak. Sebab kita ada banyak lagi yang kita nak fokus. Okay. Tugasan 3 berkaitan dengan ukiran kayu. Yang ini ada tak yang nak buat? Tak ada kan? Tapi saya, tugas saya kenalah terangkan. Supaya awak faham. Nanti bila awak kata setengah jalan dah buat-buat pembungkusan, give up. Cikgu nak tukarlah. Jangan buat kerja tau. Dah separuh jalan nak tukar. Buang masa. Sebab awak kena fikir sekarang ni dah hujung bulan. Awak tinggal bulan 6, 7, 8, 9. 10 totally buat produk. Sampai bulan 9 je. Fikirkan hujung bulan 6 ada cuti seminggu. Kemudian penggal ada cuti lagi. Nanti cuti merdeka lagi, banyak cuti kita. Jadi kalau awak tolak tu dah tinggal berapa hari saja. Okey. Yang ini sebuah delegasi antarabangsa hadir membuat lawatan di Kementerian Pendidikan Malaysia. Pihak kementerian ingin memberikan cenderahati berbentuk hiasan dinding dari kraf ukiran kayu. Anda dikendaki membuat kajian menghasilkan satu hiasan dinding yang bertemakan flora menggunakan kraf ukiran kayu. Dan spesifikasi yang ditetapkan ialah kayu yang bersesuaian. Biasanya kita pelajar sekolah kita guna kayu jelutong lah. Yang ada dekat saya tu dah keras. Biasanya kalau kita baru beli, kayu tu lembut. Lembut lagi, senang nak ukir. Kalau kayu, kalau kita lagi kita simpan dia lagi kering, air dalam kayu tu kering, kayu tersebut akan jadi keras.
Jadi susahlah awak tangan lembut tu nak ke mengukir. Kan? Saiz dia sama dengan cetakan 30x30 dan yang ini alam flora. Kalau awak perasan dari persoalan 1 hingga 3 sekarang ni semua tentang flora. Cuma beza sikit dekat pembungkusan ada geometri. Kira ukiran dia ialah tebuk timbul. Tebuk timbul. Tebuk, kita tebuk. Kita tebuk tapi dia timbul. Dia tak tembus. Dia tak berlubang. Jadi maknanya kita kena guna kayu yang tebal dalam 1 inci. Kita timbulkan bunga yang kita nak buat. Okay, pengenalan dia ni. Awak kena ceritakan tentang ukiran tebuk timbul tu apa dia. Tebuk timbul bersilat. Awak kena beri contoh bentuk-bentuk silat. Awak pun pening. Macam mana silat? Silat tu yang macam mana serongnya ukiran tu. Kalau flat je awak flat saja, awak punya timbul tu, dia tak menarik. Dia mesti ada silat. Silat ni timbul tinggi rendah, tenggelam timbulnya satu-satu ukiran tu. Macam awak buat lukisan, contoh awak lukis buah jambu tu kan. Lekuk buah jambu tu, lubang kat bawah dia tu, yang itu awak kena tunjuk. Bagaimana nak tunjuk dekat ukiran? Kenalah buat silat dia. Kemudian ada proses, proses seni ukiran, penyediaan kayu, kemudian melukis corak, menyurih motif. Maknanya pindahkan motif yang awak lukis pada atas kayu, kemudian mulalah ukir. Lepas ukir, baru kita silat. Barulah kita buat finishing. Kemudian finishing dia, adalah dia punya macam apa, kita nak sapu barnis. Sebelum sapu barnis, kena licinkan dulu permukaan dia. Dan awak kena buatlah kajian tentang pola-pola ukiran. Motif-motif ukiran. Kalau tadi dia kata alam, kan? Carilah gambar alam. Kalau contoh pada kat sini, ni bunga. Bunga kan? Itulah dia rupa dia. Ni, bagaimana dia buat silat kan? Nampak kelopak bunga. Dia tak ada flat macam tu. Memang dia ada lekuk tu kan? Tapi dia ada, dia buat lekuk timbul. Lekuk timbul. Jadi situ nampak kelopak-kelopak bunga. Rasanya senang tak? Sekarang pergi tugasan 4, tugasan terakhir. Yang ini sebuah syarikat pengeluar produk ingin menghasilkan sebuah produk bekas minuman tahan lasak dan serbaguna yang digunakan untuk aktiviti luar. Aktiviti luar mana penegasan dia di situ mesti lasak dan serbaguna. Anda dikendaki membuat kajian dan menghasilkan satu reka bentuk bekas minuman yang tahan lasak, serbaguna dan futuristik. Futuristik ni awak kena kaji. Apa dia futuristik? Awak kena kaji bagaimana serbaguna. Bukan saja boleh isi air. Dan reka bentuk bekas minuman mestilah designomik. Tidak membahayakan orang, selesa digunakan. Selesa untuk dipegang. Tu awak kena tahulah. Kemudian peranan dan fungsi dia, kenalah memenuhi keselesaan dan keperluan harian manusia. Dan penentuan dia mesti berdasarkan fungsi. Fungsi reka bentuk tu, awak nak buat bekas minuman. Apa fungsi dia selain daripada untuk bekas minum? Sebab dia kata mesti pelbagai guna. Jadi sangat luas . Bentuk mengikut fungsi, fungsi mengikut bentuk. Okey, seterusnya designomik. Bermaksud design seni reka dan ekonomi. Ekonomi yang berkaitan dengan keboleh gunaan dan keboleh pasaran. Bukan saja boleh guna untuk awak, orang lain tengok pun tertarik.